So last time kita belajar adalah macam mana kita nak hasilkan voltage EMF, voltage atau EMF ataupun current tanpa menggunakan apa-apa bateri ke apalah. So bagaimana kita nak menghasilkan current dengan secara semula jadinya. Okay, so kalau kamu nampak kat sini, ini adalah ini adalah magnet kan. So dekat magnet ni kita ada magnetic field kat situ kan. Lepas tu kamu belajar magnetic flux tu adalah magnetic field yang lalu dekat certain area. Jadi area yang kita nak tengok kat sini adalah coil ni lah. Jadi bila kita ubah, kan sekarang ni katalah magnetic field yang masuk dekat coil ni kan, dekat yang gelung-gelung ni adalah banyak itu. Jadi bila kita dekatkan magnet tu kepada coil tu, okay, jadi what happen, banyak lagi magnetic field yang masuk kat dalam coil tu, di mana kita cakap dia punya magnetic flux tu increase. Jadi Faraday, orang yang buat eksperimen ni Faraday cakap, if you change magnetic flux tu adalah magnetic field dalam area of the coil. Okay, if you change it, tak kisahlah. Kalau ni kan kita increase, kita decrease kan. Increase, decrease, you will get EMF dan juga voltage lah. So ni tiada current kan, tak ada voltage. Kalau nak voltage baru ada current. Okay, so ni tak ada voltage. So bila kamu datang dekat, ada voltage, ada current. So that's why kamu punya light bulb menyala. Okay, so itu yang kamu belajar last time. Law nama dia. Orang ni nama dia Faraday. Dia cakap kalau kita nak hasilkan current secara semula jadinya kan, if you want to produce V induced ataupun EMF induced, lepas tu menghasilkan current, okay, so kamu kena ubah magnetic flux kat sini. Okay, so kamu belajar magnetic flux tu adalah yang this one lah, contoh yang Miss ajar hari tu kan. Magnetic flux tu adalah this one kan, katalah we have our certain area over here. So I am going to recap lah, takutlah lupa kan. Certain area kan. Lepas tu ni ada magnetic field kan. Okay. So kalau kamu datangkan dekat lagi magnet ni, jadi dia punya B yang masuk dalam ni makin meningkat lah kan. Jadi magnetic flux akan increase. Bila magnetic flux increase, kita cakap adalah V adalah I induced. Okay, sama juga. Ini kalau kita bawa dia jauh pun, kamu punya magnetic flux akan berkurang. So sama juga, kamu akan hasilkan V dan juga I. Okay. So itu adalah Faraday's law. I hope you understand that. Okay. So this is the basic formula lah, iaitu EMF induced is equals to change in magnetic flux lah. Okay. So di mana magnetic flux tu adalah, ni kan formula dia kan, kita belajar daripada sebelum ni, area dalam magnetic field cos theta. Jadi kita pun letaklah dekat dalam tu kan. Okay. So this is the general formula lah. Macam mana kita nak kira exactly berapa nilai voltage kita. So we do this lah. Okay. Right. So lepas tu, unit dia obviously voltage lah. Okay. So ingat kalau kamu tak faham, kamu boleh tanya Miss tahu. Okay. Okay, lepas tu kamu belajar juga ada kan daripada Faraday's law ni, this is the general formula. Okay. Lepas tu kita nak spesifikkan lagi dia kepada, tengok ni, straight wire, coil dan juga rotating coil. Okay, so sekarang ni Miss nak ajar, Miss nak ajar pasal coil lah. Okay. Okay, coil ni kejap So this one is the coil kan. Ni last time kita buat ni adalah coil. Okay. So I'm going to recap back in case lah kalau mudah lupa kan. So EMF induced is equals to change in magnetic flux kan. Magnetic flux pula formula dia adalah A, B, cos theta. Jadi ada 3 benda yang dia boleh ubah kat sini kan. Untuk dapat EMF induced ni, sama dia diubah area ataupun diubah magnetic field ataupun diubah angle kan. Okay. So the last time kita buat latihan macam mana kalau diubah area. Tengok changing area kan. If you can take a look over here. Changing the area. Jadi kita dah buat yang area ni. Lepas tu kita nak buat yang ni pula. Yang for B pula, changing B. Okay, so let's try to do the question. Okay,
Okay, so kita tengok Okay, so baca dia punya statement kat sini. Okay, so for a coil of n turns is placed in the changing magnetic field. Okay, so changing magnetic field lah. Apa ni sebab ni? Changing B kat sini, okay. So sekarang ni kamu nampak tak formula dia kan? This is the general formula kan? General formula kan? Maksudnya nak hasilkan V induced tu. I'm going to keep saying this lah supaya kamu faham kan? Kita nak hasilkan voltage secara semula jadinya tu, kamu kena ubah sama ada area B ataupun cos theta. Tapi dalam kes ni kita ubah B sahaja. Jadi kamu tengok kan, A dengan cos theta ni constant kan, B yang berubah. Okay? Ini number of turn ni kadang-kadang dia adalah number of turn sebab kadang-kadang kamu punya coil tu bukannya ada satu turn sahaja, dia boleh ada banyak turn, ada lilit banyak kali kan. Macam gelung tadi kamu tengok dalam simulation tu kan, dia boleh banyak kali number of turn. Okay, so kalau dia cakap, soalan tu cakap ada number of turn, jadi kamu darab lah dengan number of turn. Okay, jadi kita cuba buat lah. Kita cuba buat, okay. Kejap. Okay, so kita cuba buat. Okay, so let's read the question, okay, together. Okay, so a coil having an area of 8 cm square and 50 turns lah. So kamu tulislah apa yang dia bagi tahu kat sini So dia cakap lah kita ada area sebanyak 8 cm square kan. Atau nak tukar pada SI unit mesti 8 darab 10 kuasa senti adalah negatif 2. And then dia ada square kat sini kan. Ni semua square kan dia meter square tu meter square lah sebab dia unit kan. So ni akan dapat 8 darab 10 kuasa negatif 4 meter square. Okay. So area of 8 cm square and number of turn is 50. So number of turn is 50. Okay, lies perpendicular to a magnetic field of 0.2 Tesla. Okay. So B equals to 0.2 Tesla. Okay, so sekarang ni kan, ni ada angle kan, perpendicular kan. So sekarang ni Miss nak emphasize lagi lah. Okay. So kalau B, selalunya B ke sana kan, B ke sana. So kalau dia letak coil tu perpendicular, this one I'm going to show you. Okay. If you put the coil perpendicular to the magnetic field, jadi kita akan dapat perpendicular tu beginilah kan. Beginilah kan. Jadi this is your B kan. This is your area B, this is A kan. Jadi angle dia adalah kosong lah. Okay. Okay, so make sense lah, kena kosong sebab kalau cos kosong baru kamu dapat nilai dia 1. Kalau kamu buat cos 90 nanti dapat kosong. So salah lah kalau kamu macam blur dalam exam kan. Apa maksud statement ni perpendicular ni kan. Adakah angle 90 tapi bila kamu letak cos 90 dapat kosong pula. Jadi kat sini kamu kena pakaikan fikir logik lah. Mesti cos 0 sebab kita nak nilai dia sama dengan 1 kan. Sebab baru ada nilai kan. Okay. Right, so that is for B. Okay, B equals 1.2. So if the magnetic flux density is steadily reduced to 0, maksudnya kat sini adalah, dia cakap kat sini, tadi mula-mula B dia sama dengan 0.2 Tesla kan. Lepas tu sekarang B dia jadi kosong. Jadi B initial, B final jadi kosong kan. Taking time sebanyak 0.5 saat. So time sama dengan 0.5 second. So determine the initial magnetic flux linkage. So how to do that? The initial magnetic flux linkage. So kita tahu kan magnetic flux formula dia adalah, so this A, magnetic flux formula dia adalah AB. Tapi kalau ada perkataan linkage, maksudnya kena darab dengan number of turns, okay? Lepas tu dia cakap initial, jadi mesti kena guna B yang initial lah, kan? Okay, so kamu pun masukkanlah. N is 50. Area 8 darab 10 kuasa negatif 4. And then B initial tadi adalah 0.2 Tesla, kan? 0.2. So you get your answer to be 8 darab 10 kuasa negatif 3 Weber, okay? So unit untuk magnetic flux ni Weber sebab orang yang buat ni nama dia Weber, okay? Ataupun kalau tak ingat Weber, kamu boleh buatlah
meter square, unit untuk area meter square kan. B adalah Tesla. So, alternative unit dia adalah TM square. Okay? Right, so A is for A. Okay? So, make sure kamu write down lah. Okay, if you feel like you don't understand it, kan, at least kamu salin benda ni supaya macam at least kamu dapat something, okay? And then you can always refer back what you salin lah, okay? A learning process is a very slow process, so take it easy lah, okay? So apa yang Miss cakap ni, kamu slow-slow digest. Okay, so kita dah buat yang A, so let's try to do the B one, okay? So remember kita ubah magnetic field tau, yang lain semua constant, okay? So sekarang soalan yang kedua dia mahu apa? Dia nak the induced EMF. Okay, so kita pun tahu kan formula tadi adalah negatif. Negatif ni nanti Miss beritahu kenapa N A cos theta dB over dt kan. Kenapa kita buat dB over dt? Sebab yang case ni adalah diubah magnetic field. Daripada 0.2 kepada kosong. Okay. Tengoklah apa yang diubah. Maybe diubah area kan. Maybe diubah theta. So sebelum ni kita dah buat yang diubah area. Kan. The B constant. But now we are looking at the A constant pula. Okay. Kalau you feel lost lah. Okay. And then kau masukkan lah. Okay. Negatif ni letak je lah kan. Tapi ada negatif ni kan. Dia dalam list of formula kalau kamu tengok kan. Kamu tengok list of formula. Kan, list of formula memang akan ada negatif lah. So kalau kamu nak selamat, kamu letak je lah negatif tu. Tapi jawapan akhir tu biarkan positif. Sebab negatif ni adalah konsep sebenarnya. Nanti Miss ajar kenapa dia negatif, okay? Tapi ya, if you just put it in the, in the calculation. So tapi kalau tak letak pun, tiba-tiba terlupa. I think pemeriksa tak adalah kejam sangat kan. Tapi nak selamat letaklah. Okay, area is 8 darab 10 kuasa negatif 4. Cos 0, baru dapat cos 0, baru dapat 1. Okay. So, dB maksudnya adalah bukan differentiate tau. Maksudnya B final tolak B initial over time. Kan. So, Miss akan tulis balik lah. Negatif 58 darab 10 kuasa negatif 4. Cos 0. So, B final is 0 minus 0.2 bahagi masa dia tadi 0.5. Okay. And then you get your answer to be, I think, 0.016 volt. Okay. Okay, so salin that. Okay, so kita akan teruskan sebab kita dah tengok yang macam ni kita changing area, kan? Macam ni kalau kita change area, kan? Contohnya magnetic field dia sama, kan? Tapi area dia mungkin jadi lagi besar. Jadi magnetic flux pun berubah, Dah tengok changing area, changing B, kita tengok pula changing the angle. Okay, so changing the angle, this one the last one. So remember this is for coil. Remember we are doing for coil. So tengok kat sini. We have like straight conductor, coil and rotating coil. So we are learning about coil. Okay. So coil tu boleh change B or area or angle. So kita tengok angle pula. Okay. Okay, so let's read the question. Okay. So changing the angle. So the formula I think lah would be EMF induced is equals to negative N AB, dia akan jadi changing cos theta lah kan, cos theta. Okay, so that is the formula lah.
Okay, so kita baca soalan ni, okay. Right. A 25 turn N sama dengan 25 circular coil has a diameter of 1 meter. So diameter of 1 meter lah. So it is placed which exists along the direction of the Earth's magnetic field. Okay. So kat sini kan dia cakap it is placed it exists along the direction of the area's magnetic field. Maksudnya katakanlah we have the Earth's magnetic field tu. So we have our B to B 50 darab 10 kuasa negatif 6 Tesla. Okay, kita katalah kita buat B sentiasa ke sana kan. So this is our B. Okay. Axis kejap let me check. Okay, so it is axis along the direction of the Earth's magnetic field. Okay. Apa maksud is axis along magnetic field? Its axis along the Earth's magnetic field cos 0. Its axis along the Earth's magnetic field. Okay, sekejap mesti nak digest statement ni. Magnetic field and then in 0.2 seconds, sorry, it is flipped 180. Okay, alright. Okay, apa yang dimaksudkan dengan perkataan it is placed with its axis along the Earth's magnetic field adalah axis tu kita cakap kita punya its axis, its y-axis lah aja I think kan its axis along the Earth's magnetic field adalah, so we have this one. Katalah this is your coil with its axis tu maksudnya adalah this one, okay. Okay, kalau kau jumpa statement ni kan, which is axis along the direction of magnetic field, kat sini dia memang cakap, yang ni kamu tulis dalam nota extra, memang dia cakap vector A terus, okay. Is axis tu maksudnya we have your plane of the coil and this is the axis lah. So the vector A is over there, okay. Okay, so okay, so ini bahasa Inggeris dia, Miss rasa dia takkan tanya macam ni dalam exam sebab dia confuse kan. Tapi bila dia cakap dia perkataan is axis along the direction of Earth magnetic field, so direction of Earth magnetic field ke sana, kalau is axis tu dah merujuk terus kepada vector A kamu, okay. So coil kamu macam ni lah. Okay, okay, tu mula-mula dia macam tu. Jadi angle kat sini kamu nampak dia sama dengan berapa ni? Kamu nampak angle kat sini, A dengan B ni selari kan, jadi angle dia kosong, okay. So, ni angle pertama dia, okay. Lepas tu dalam masa 0.2 saat, lepas tu dia pun terbalikkan 180, okay. So, sekarang ni, katalah kamu ada macam ni kan. So, this is your B. So, sekarang ni dia terbalikkan 180, maksudnya this one kan, dia terbalik 180. So ni Miss nak buat ni Kejap. Miss akan buat begini. Miss akan buat begini. Okey, kejap. Bagi kamu nampak kan. So, mula-mula dia dekat sini kan. Okey, lepas tu kita nak terbalikkan dia 180. Kata. Ni kita nak buat ni. Please. Okay. So ni 90 kan? 180. Okay, so dia terbalik lah. So B kita kan sentiasa ke sana kan? Jadi berapa angle ni agak-agak ni Angle this one. Angle final dia. Anyone wants to try to answer? What is the angle between A and B right now? Anyone? Want to try? Angle antara A and B. So the angle would be what? Miss. Sorry, berapa Aiman? Yeah, 180 exactly. Sandra, thank you so much. Andy, so the angle will be 180. Okay, very good. 180. Okay, so kamu pun masuklah dalam equation kamu, okay? So EMF induced is equals to
negative 25. But we don't have the area kan. So dapatkan dia circular. So we find A equals to pi r square. So your diameter tadi 1. Jadi R adalah, mestilah R radius adalah 0.5 kan. So kamu masukkanlah pi 0.5 square. So I think this one you get 0.79 meter square. Okay. So this one adalah 0.79. Lepas tu B adalah berapa tadi? 50 darab 10 kuasa negatif 6. And then this one will be cos 0 minus cos 180 over masa kita adalah 0.2. Okay. And I think you get your answer to be 9.98 times 10 to the power of negative 3V. Okay. So write that down first. Okay. Miss nak fikirlah. We can have the derivation and all kan. Tapi sebenarnya kita tak belajar pun. Kita tak akan buat pun lah derivation ni dekat dalam exam. Jadi Miss nak fikir. Miss nak ajar ke tak derivation dekat kamu kan. Boleh tak kalau Miss tak ajar derivation, Miss ajar guna formula je. Sebab kan nanti dalam exam kamu akan guna formula juga. So sebenarnya Miss nak minta izin lah kat sini. So this is an online teaching kan. Jadi kalau boleh Miss nak ajar benda yang masuk exam saja. So I hope you trust me on this lah. Okay. Because yeah. Okay. Miss akan ajar guna formula je untuk next topic. Kalau Miss rasa benda tu penting, derivation dia baru Miss ajar. Okay. So tapi andai katalah kamu rasa tak puas hati kan. Macam mana saya dapat formula ni? Then you can ask me personally lah. Okay. Right. Okay. So that's why lah kan kalau kamu nak score fizik kan, I strongly suggest the fastest way. Macam Miss bagi tips lah Miss ada letak this list of formula dekat dalam kamu punya Google Drive yang ada nota banyak-banyak tu kan, yang dekat dalam diorang lagi tak tahu dekat dalam link WhatsApp tu kan ada link Google Drive yang Miss letak semua nota dengan skema dengan this list of formula. Okay. So this list of formula adalah semua formula yang akan digunakan dalam exam. Tapi kadang-kadang kamu tak tahu formula tu digunakan untuk apa. Jadi kamu tengoklah apa yang Miss catat kat tepi ni kan. Contoh macam ni kita dah belajar. This is the magnetic flux kan. So kalau linkage maksudnya darab dengan number of turns, and then we've learned about Faraday's law. Okay. And then this tadi kita dah buat latihan untuk coil kan. Sama dia kita ubah B ataupun kita ubah A kat sini kan. Okay. So right. So nampak tak ada 3 benda kat sini kan. Straight wire, coil and rotating coil. Kan nampak tak yang benda yang kita nak belajar tu, tapi Miss baru ajar coil. Okay, Miss tak ajar lagi straight wire dengan rotating coil. Okay, tapi kamu nampak kat sini dia ada formula kan. Okay, so sepatutnya kalau kita belajar dalam kelas kan, Miss akan explain macam mana formula yang ni boleh dapat spesifik macam ni. Okay, tapi Miss tak nak ajar benda tu. Miss nak ajar kamu guna sahaja formula ni. Okay, boleh Sebab kalau Miss ajar derivation pun dia bukan dia masuk exam kan. Yelah, sebab dia online kan. So I hope you can trust me on this. Okay. Okay, I hope I'm doing the right thing lah. Okay. Right, so tak apa. Tapi kalau kamu nak tahu, you can always ask me. Okay, so sekarang kita dah belajar pasal coil. Okay, nampak tak perkataan 3 perkataan ni. So we learn about coil. Okay. So basically nak cakap ni kan, daripada Faraday's law tu, this is a general formula. Daripada general formula tu, dia spesifikkan lagi untuk coil. Coil ni sebenarnya tak ada masalah lah. Dia nak bagi tahu je yang kita boleh dapat juga EMF induced kalau kita ubah A ke B ke ataupun theta. So tu tiada masalah lah. Okay, so remember this is a general one general one.
Okay, lepas tu daripada general tu, this one ni, supposedly I show you how to get the formula for straight conductor. Tapi Miss nak ajar je kamu guna, okay? Right. Okay, untuk straight conductor pula, this one straight conductor, okay, yang coil kita dah belajar. Untuk straight conductor pula, okay, remember the formula for your coil, okay, I'm going to emphasize this many times lah. For coil, we could either change area B atau theta. Itu kita dah belajar lah, tiada masalah. Okay, tapi untuk straight conductor, apa itu maksudnya straight conductor? Straight conductor ni sebenarnya adalah straight wire je lah. Kan, straight wire. Okay, this is adalah derivation dia. I'm not going to teach you, okay. I hope you can trust me on this, okay. So, kalau soalan minta kan, saya nak EMF induced. Kan, EMF induced this one. I want this one for straight wire. Miss tak gunalah formula ni. Miss tak guna formula ni. So, yang ni yang general punya kan. General punya. So, Miss akan guna formula this one. Okay, the formula is, this is for the straight wire. The formula is BLV sin theta. Ataupun kalau nak lagi senang, kamu tengok list of formula kamu kan. So, Miss dah ajar yang coil ni. Yang coil ni tiada masalah, Miss dah ajar. This is for the straight wire. Okay, you use this formula BLV sin theta. Kamu janganlah pula nanti bila soalan tu minta, contoh soalan untuk straight wire, kamu guna formula yang ni ataupun guna ni. Salah lah. So, kamu guna formula straight wire ni. You use this one. Okay, I'm going to show you how to use that formula. Okay. Okay, so this one, yada. Rotating coil nanti Miss ajar. Okay, kita cuba buat soalan ni. Okay. Right, so nampak kat sini. So, Miss suggest kat kamu, tolonglah print list of formula ni. And then kalau buat latihan, tengok je dekat sini kan. Supaya kamu tahu mana formula nak guna. Yang awal-awal ni maybe dia kurang sikit complicated. Tapi kat hujung-hujung ni kan, it gets very complicated lah if you ask me. Kalau complicated, dia banyak. Dia senang tapi dia banyak. Okay. So, dia jadi complicated lah. Okay. Alright, so kita cuba buat soalan ni Okay, so let's read the question. So we have a 20 centimeter long metal rod. So we have length of 0.2 meter lah, okay? Kan, 0.2 meter kan? If moved at a speed of 25 ms -1 across a uniform magnetic flux, di mana B dia adalah 250 darab/kuasa -3 Tesla okay. Unit Tesla tau, bukan unit DMT, mili tu adalah -3, okay. Right, so the motion of the rod is perpendicular to the magnetic field as shown in the figure, okay. So soalan minta apa? Dia minta the induced EMF in the rod. So kamu nampak je, ini adalah straight wire. So bila tengok list of formula, okay, macam coil tadi kita gunalah formula coil tu kan. But if we say for the straight wire, nampak je straight wire kan? You can see a straight wire over here. Itu pula. Ni nampak kan straight wire. Lepas tu minta induced EMF, straight wire, straight conductor, straight wire samalah. So you use this formula iaitu, mana formula dia? Tengok list of formula kamu ni. BLV sin theta. EMF is equals to BLV sin theta, di mana theta tu adalah angle between apa tu angle dia? Between B and V, okay? And then Miss bagi tips lah, selalu angle dia adalah 90 degree, okay? Sebab dia takkan bagilah angle 30 degree, 60 degree, okay? Dia takkan bagi, okay? So dia akan bagi 90 lah supaya sin 90 sama dengan 1 kan. Supaya dia nilai lah. Kalau kamu buat sin kosong, nanti dia jadi kosong pula kan. So itulah logik di situlah ke situ okay. So kamu masukkanlah B adalah what tadi? B kita dapat 250 darab 10 kuasa -3. Your length is 0.2. V is 25 kan. And then sin 90 okay. You put tahu di angle dia, kamu tak letak pula sin 90. Nanti kan nanti tak dapat markah gantian, okay? Sebabnya mesti kena ada, kalau kamu tulis formula tu, ada sin theta, mesti ada sin berapa angle dia. Kalau kamu tak letak ni, nanti kamu tak dapat markah gantian, okay?
Maksudnya tak letak habis lah. Okay. So and then you put and then you get 1.25 volt. Okay. So senang je kan sebenarnya kan. Fizik metrik ni sebenarnya senang kalau kamu pandai guna formula lah. Okay. Right. Okay, kita cuba pula buat okay. So let's try to do the B1. Can I? Okay. Sekejap Okay, boleh kot. Okay. Right, so let's try to do with the B1. So if the rod is connected in series to a resistor or resistance 15 ohm, maksudnya dia tambah resistance 15 ohm. So determine the induced current and its direction. Okay, so ini kita tahu kan nak guna formula mana? Kamu mau cari current kan? So kamu rasa kamu nak guna formula mana? Anyone can nak try to answer it? Rangin Miss Mi. You nak current, you ada R, you ada V. So formula apa? I think everyone knows this formula. V sama dengan IR. Ya, terbaik Aiman. Tepat sekali. Thank you Alif. Okay, so V equals to IR. Okay, so V is 1.25. So I kita nak cari, R is 15. So your I induce. Ni tak letak IND tu pun tak apa. Tapi bisa saja nak letak kan. Sebab nak kaitkan yang ni dengan yang ni kan. Remember this one is also V EMF tu V, voltage ataupun battery. Voltage lah. Okay. So we have our I induced to be 0.0833 ammeter. Okay. So that is your answer. Lepas tu dia minta direction kan. Macam mana Miss nak tunjuk direction ni Macam mana Miss nak tunjuk direction ni kan? Okay. Okay. Direction ni kan. Direction ni. Okay, kamu ingat chapter 5 ni. Kamu ingat tak dalam otak kamu kamu ingat ni saja. Dalam chapter 5. Satu tangan je kamu guna iaitu. Kamu guna right hand thumb rule. Okay. Right hand thumb rule maksudnya adalah. Ini kan right hand thumb rule. Misalnya ada dah kat sini. Okay. Di mana kamu punya thumb tu adalah north. Okay. Miss tulis kat tepi ni Kejap Iklan jap. Iklan ni tangan. Okay. You punya thumb tu adalah kamu punya north ataupun magnetic fields. Okay. Ikutlah dalam soalan. And then kamu punya fingers tu adalah current. Okay. So kamu ingat itu saja dalam chapter ni. Di mana dalam chapter 5 satu tangan je kamu guna. Which is dalam PSPM. Sebab chapter 4 tak masuk dalam PSPM kan. Kiranya dalam sepanjang kamu belajar SEM 2 ni, satu tangan je kamu guna. Sebenarnya untuk jawab exam, jawab PSPM iaitu right hand thumb rule. Iaitu kamu punya ibu jari tu adalah arah north ataupun magnetic field, and then fingers kamu ni arah I. Okay. Okay, jadi sekarang ni Miss nak ajar kamu macam mana mau tentukan direction dia. Tentukan direction of the current kan. Okay. Okay, so sekarang ni kan kamu ikut step Miss tau. Kamu nampak mula-mula road ni kat sini. Nanti Miss akan buat separate video kot guna tangan Miss kan. Sebab kan kalau Miss buka kamera pun nanti kamu susah lah kena tengok tangan Miss juga. Okay this is your road kan. Okay, kata lepas tu kamu lukis tau tempat baru dia kat sini. Okay. This is the new place. Okay. Lepas tu kan kamu tengok arah B dia tu kan. B dia bulat kan. Nampak tak bulat. So bulat-bulat ni maksudnya in ke out in ke out. Miss lupa lah. Bulat-bulat in out kan, out of kan. Okay. Lepas tu kamu keluarkan tangan kanan kamu tu. Miss ajar sekarang. Nanti Miss tunjuk video tapi Miss ajar guna mulut dulu. Okay. So kamu keluarkan tangan kanan kamu tu. Kamu buat thumb kamu tu ke atas macam ni kan. Sebab B kamu tu out of the page kan. Okay. Lepas tu kamu tengah tengok kan jari kamu sekarang kan. Thumb kamu tengah buat dia. Kiranya kan kertas kamu tu kan.
Kamu buat dia, thumb kamu tu ke atas, ke arah muka kamu. Kamu punya apa? Thumb tu, your thumb. Ibu jari tu. Okay, lepas tu remember the fingers is the current. Lepas tu kamu cuba lingkarkan. Macam mana? Ikut misalkan tunjuk video lah nanti. Kamu cuba bayangkan je. Kamu punya fingers tu jadi current kamu, okay? Lepas tu kamu lingkar macam ni. Kamu ikut arah flow road ni. Kamu nampak This is your fingers kan? Kamu buat fingers kamu kan sebab thumb kamu ke atas kan? Fingers kamu akan ke sini and then dia akan ke sini, betul tak? Okay? So tak apa, nanti tunjuk video lah. So kat sini kita dapati arah current kamu, I induce kamu ke bawah. Ya ke? Sekali aku je kan? Sekejap X adalah, dot adalah out kan? Out of the page. So dia akan jadi tak apalah. Miss tunjuk video lah nanti. Pening lah nak ajar depan-depan ni. Tak apa. So direction ni Miss akan provide a separate video Okay. Nanti Miss akan letak dalam YouTube Okay. So abaikan dia. So ni KIV. Masalah kekangan mengexplainkan kan. Okay, tak apa. It's okay. Right, so kita biarkan itu. Okay, lepas tu kita buat dua Okay. So number 2 dia minta the total charge passing through the resistor in 2 minutes. So dia minta Q berapa. And then we have time is equals to 2 minutes iaitu 2/60 lah. Kan? Lepas tu you akan dapat 120. This one kalau kamu lupa, kamu tengok list of formula kamu. Mana nak kira charge kan? I think this one This formula. I is equals to Q over T. Lepas tu kamu pun gunalah. I tadi dapat 10 coulomb. Okay, so that is for nombor 2. Okay, I hope you can get it lah. Okay. Okay, kita cuba buat lagi soalan yang example 7 untuk straight wire Okay. Okay, so miss move on sebab sikit je kan, senang je kan. Guna formula je. Kamu fikir je tu, senang je. Guna formula je, okay? Okay. Alright, kita cuba example 7. So, let's read the question, okay? So, consider the arrangement shown in figure. Okay, so kita ada resistor 6 ohm, length dot 1.2 and then B 2.5. Okay, so soalan tanya at what speed should the bar be moved to produce a current of 0.5 ampere. Okay, so dia cakap current 0.5 A. Lepas tu dia minta speed kan. So kita tahu formula induced EMF tu untuk straight wire adalah BLV sin theta kan. So maksudnya untuk mendapatkan velocity over here, we need to find our V first, isn't it? So we use lah this formula. V is equals to IR. Remember EMF is also V Okay, nama lain dia. So this one we have I equals to 0.5. We have resistor to be 6. And then this one you get 3 volts. So this one is 3. B adalah 2.5. L adalah 1.2. And then kita nak velocity sin 90. And I think you get your velocity to be 1 ms negative 1. Okay? So very simple je. Okay? BLV sin theta. Kalau jumpa straight wire, minta EMF ke apa kan? BLV sin theta. Kalau coil, formula dia sekian. Okay? So it's all given to you in the exam. You just know which is the formula for which one. Okay? And then direction ni nanti Miss ajar lah. Kiranya example 6 dan example 7 ni Miss akan provide a video on how to
and how to know the direction of the induced current. I have to record lah daripada Miss kena record tangan Miss lah, I think. Kan? I should do that before, tapi tak apa. It's okay. Okay, alright. Okay. So, Miss move on boleh? Boleh move on. Miss cari botol air tapi tak jumpa pula. Okay, thank you Alif. Okay, Miss move on. Okay, so kita dah belajar pasal straight conductor. Ini kita akan guna BLV sin theta. Kamu ingat je macam tu kan. Kalau coil tu pula, kamu akan guna formula yang ni kan. I think I'm going to show this list of formula lah so kamu tahu nak guna mana. So this is for coil and then the last one, kamu akan guna rotating coil. This one. Rotating coil pula. This one rotating coil, okay? And then the formula is given by, ni adalah derivation dia tapi Miss nak ajar. Okay, the formula is given by NAB omega sin omega t ataupun dalam list of formula dia kasih, macam lah dia kasih macam ni juga kan. NAB omega sin omega t ataupun ini extra info. Okay, NAB omega sin theta. Sebab kenapa? Sebab omega, this one is equals to theta over t sebenarnya. Jadi theta equals to omega t. Jadi ni omega t, yang ni theta kan. Sebab ini kamu ingat kan? Ini adalah velocity, angular velocity. Ini adalah displacement, angular displacement. Kan velocity adalah displacement over time. Tapi ni guna simbol angular. Okay, kamu lupalah. So basically, itulah formula yang kamu guna untuk rotating coil. Okay, so macam mana kita nak tahu kalau soalan tu tanya pasal rotating coil. Okay, so kamu pun bukalah, kamu pun tengoklah, mana soalan contoh kalau tanya rotating coil. Kita buat macam ni, okay? Right, kita cuba buat soalan ni, okay? Okay, so an AC generator consists of 8 turns of wire. 8. Lepas tu dia cakap area sebanyak 0.09 meter square and the total resistance is 12 ohm. Okay, so the loop rotates in a 0.5 magnetic field at a constant frequency. Okay, constant frequency adalah constant frequency of 60 Hertz. Just a second, constant frequency, angular frequency of 50 Hertz. So omega is 2 pi over t kan? And then kejap give me a second. So omega is 2 pi f kan? 60 Hertz. Ada contradiction lah kat sini, kejap 60 Hertz. Constant frequency of 60 Hertz. So omega radian per second kan? Radian s negative 1. 2 pi f. Oh, okay. Okay. Right, kejap mestikan kalkulator je. 2 pi times 60 times 8 times 0.9 times 0.5. Okay, alright. Betul lah. Okay, so this one dikasih frekuensi kan? So this one dikasih frekuensi sebanyak 60 Hz. Okay. So macam mana kamu nak tahu soalan ni pasal rotating coil kan? Formula dia rotating coil. Apa keyword dia kamu rasa kat sini? Kalau tadi straight wire kita tahulah dia adalah, kita nampak kan panjang dia berapa, length dia berapa kan? So this one, macam mana kita nak bezakan dia coil dengan rotating coil. Okay, so nampak tak perkataan rotates tu, okay? So you nampak je perkataan rotates tu, this is the formula for rotating coil, bukan coil okay? Lagipun kamu dapat agak lah, dia bagi kamu nilai frekuensi kan. This one mesti akan guna formula. Ni minta EMF kan.
Mesti dia akan minta guna NAB omega kan. Sin omega T kan. Kalau kamu tengok list of formula tadi kan. Sebab apa je kaitan antara frekuensi kan. Kita tahu omega sama dengan 2 pi F kan. So mesti ini pasal rotating coil. Kalau kamu macam tiba-tiba macam jam dalam exam kan. Okay. So this one lah. Okay. So I think we can find omega. So omega is 2 pi F. 2 pi, frekuensi adalah 60. Okay, so this one omega. You will get, berapa ni? 2 pi darab 60. This one I think you get 376. 377 lah. Okay, alright. Okay, so nampak perkataan kat sini. Okay, soalan minta find the induced EMF. Okay, so kamu naturally akan masukkan lah. Kamu tengok list of formula. Oh, this is the formula NAB omega sin omega T. Tapi soalan juga emphasize pasal maximum. Okay, so remember maximum. Kalau kamu jumpa je apa-apa perkataan maximum, tak kisahlah. Apa-apa maximum lah dalam equation apa-apa pun. Okay, kalau kamu tengok equation dia kan, kat belakang tu ada sin ke, ada cos ke. Okay, kamu buat nilai dia sama dengan 1. Okay, kat situ. Sebab kalau ada kehadiran belakang ni, nilai dia akan berkurang. Sekejap Okay, maksudnya adalah, katalah formula apa-apa yang kamu jumpa kan. Contohnya macam A cos omega T, A cos omega T. Contohlah macam ni kan. Katalah, I don't know lah this formula for what. And then kalau dia minta je perkataan maksimum, ada belakang yang ada nilai cos ke sin, nilai dia 1. Okay. So in this case, kan formula dia adalah NAB sin omega T, sin omega T. So if dia ada je perkataan maksimum, this one will be 1, nilai dia 1. Okay. Sebab bila kamu letak sin something kat belakang ni, dia akan, dan nilai dia akan menurun lah. Itu dari segi matematik lah. But if you put 1 kat sini, so then your value will be only this one. This is the maximum one. Kan? Okay, so this one formula dia tinggal NAB omega je lah. Tapi kalau tiada perkataan maksimum, barulah kamu tulis yang penuh-penuh tu. Okay? So NAB omega, ini kamu buatlah sin omega T, kamu buat dia nilai dia 1. Sebab nak cakap dia maksimum. So kita ambil kira faktor depan ni saja, itu number of turn 8, area 0.09, B adalah 0.5, omega adalah 377, and then you get your answer to be 135.72 V. Okay? So very easy je kan? Kalau Miss ajar macam nak guna formula saja. Okay, so kita akan teruskan dengan B. Okay, siapa tahu macam mana nak buat B? How to find the induced current? Anyone? Anyone? I think everyone knows this already lah. Kan? Buat formula dia. Anyone? Oh, lepas tengah Salim ke kan? V equals to IR. Okay, thank you Sandra. V equals to IR it is. Okay, so V is equals to IR. So you already got your maximum induced EMF. So dia nak maximum induced current. So kita akan gunalah maximum induced EMF tadi kan. 135.72, we want I. And then your R to be 12. And then you get your I to be 11.31 A. Okay. Okay, so Miss nak teruskan dengan another soalan lah, okay. So this one okay je kan. R, so pandai guna formula sahaja, okay.
Okay, kita teruskan dengan example 10. Okay. Okay, so let's read the question. Okay, thank you, Alif. So, example 10, dia cakap an automobile generator produces 12 volts. So, V equals to 12 volt. When turning at 500 revolution per minute. Okay, 500 revolution per minute. Ni adalah omega kan. So, ni kamu tahulah dia berputar, dia rotates. So, this is rotating coil. So, what potential difference will it produce at, so berapakah V dia kalau dia berputar sebanyak 1200 revolution per minute. Okay. Macam mana kita nak buat ni we want the V kan. So we know the formula for this one adalah V tu sebenarnya adalah EMF kan. NAB omega kan. NAB omega. Okay, so this one kita tahulah ini 12. So we don't have the NAB lah kan, constant kita kan. Am I right? This one omega we have to change it to so kalau kita nak V kat sini, we want the EMF ataupun if we want the V over here ataupun EMF over here, we need to find the value of NAB first kan. Sebab dia adalah benda yang sama kan, yang tu yang constant, yang berputar dia berbeza kan, kadar berputar dia. 1,500, 1,200, okay. So NAB we can find first lah. Okay, but we have to change this to the SI unit. SI unit untuk omega adalah radian per second. We know that. Kan, kamu tahu kan, satu revolution. Revolution tu satu pusingan lengkap. Adalah, kalau pusingan lengkap, 2 pi kan, rad. And now we know that 1 minit sama dengan 60 saat. Kan? So, kita pun tukarlah. Kita letak ref kat bawah ni sebab kita nak potong. 1 ref pula sama dengan 2 pi rad. Okay. Okay, remember we want to change it to this Okay, and then 1 minit pula kita nak potong sama dengan 60 saat. Okay. So, dia akan jadi 500 darab 2 pi bagi 60. Okay. So, ni akan dapat 52, I think. 52.36 radian per second. And this one pula akan dapat this one you get 125.66. Okay, so diorang tanya kenapa kita tak guna NAB sin omega t sin omega t tu kan. Kan, sebab kalau dia tak kasih kita apa-apa information pasal angle dengan time, information kat belakang ni, time kan. So kita assume je kita tengah referring pasal maximum voltage. Okay, so tinggal NAB omega je lah. Okay, so kamu salin tu. So 12, so this one kan. So this info over here. Use this one untuk this one 12 dengan this one. So I know that 500 ni sebenarnya sama dengan 52. So I think you get your NAB to be 0.229 I think, okay? And then untuk this one, kamu guna formula EMF equals to NAB omega. So NAB tadi dia dapat 0.229. And then your omega to be 125.66. Okay, salin that. Okay, kalau tak faham boleh tanya.
Hilang pula. Okay, sudah salin? You can tell me? Can anyone tell me? Thank you. Sudah, Miss. Okay, alright. So kita teruskan the example 11. Okay. So this is the last example before I teach you about Lenz's law pula. Okay. Right, so kita akan cuba buat example ni. Okay, so let's read the question. So a rectangular coil of 100 turns and then has the dimension of 10 darab 15. So dapat area lah ni kan. 10 cm darab dengan 15 cm. So area ni misalnya akan dapat 0.015 meter square. Mesti dalam meter square. So this one is perkataan dia rotate. So we know that dia adalah rotating coil. Okay. At a constant angular velocity of 200 RPM. So omega is 200 RPM tu maksudnya revolution per minute. So you need to change it to radian per second lah. Okay. So in a uniform magnetic field of value of 5 Tesla. Okay. So B is 5 Tesla. Okay, so sekarang ni Miss akan convert ni dulu. This one first. So ni 1 revolution, 1 pusingan lengkap sama dengan 2 pi rad. And then 1 minit sama dengan 60 saat. Okay. So this one 200 darab 2 pi bahagi 60. I think this one you will get 20.94. Okay. So dah tukar semua. Lepas tu dia minta the maximum EMF produced by the coil. So this one is very easy lah kan. Kamu tahu formula dia tadi N apa formula tadi? NAB omega sin omega T. Tapi sebab dia maximum, so 1 nilai dia. And then this one you will get your answer to be 157.05 volts. Okay, so that is for A. Okay, so itu yang untuk A kan. Okay. Untuk B pula, macam mana buat B ni? Okay, let's try to do B pula. Okay. So let's see the question. So sekarang ni, dia minta pula the induced EMF at an instant where the plane of the coil, so remember the plane of the coil tu yang kita tengok daripada pandangan tepi tu kan, makes an angle of 38 degree to the magnetic field. Okay, so remember magnetic field we always do it that way, right? And then kita tengok plane of the coil, angle dia 38. So this is the plane of the coil, dia make an angle of 38. Okay. Okay. And then waktu ni memang kita akan guna formula penuh dia lah, iaitu NAB omega sin omega T. But we don't have any information tentang time kan. So kita tahu kita akan guna formula yang satu lagi ni. Kan ni dalam exam dia tak akan kasih But I do know that omega T sama dengan angle. Sebab
Sebab apa? Sebab omega is theta over t. So theta equals to omega t. Okay, so theta lah. Sin theta sebenarnya. Jadi theta ni pula adalah angle between ni biasa punya kamu buat A and B. Okay. Okay, so ada kan Miss tulis kat dalam sini. Tak ada, tak ada. Tapi kamu kena tahulah theta tu angle apa Lepas tu kamu pun buatlah N adalah, tadi kan dapat kan NABW ni kamu dapat 157.05. Sin and then the angle, ni angle dia. Angle A, vector A sentiasa 90 degree daripada plane of your coil. So, this is your vector A. So, this is the angle lah. Iaitu angle dia adalah 52 kan? 90 tolak 38. Ni adalah 52. Okay. So, this one you put 52. 52, I think. Okay. Then this one you get 123.75 volt. Okay. Okay, so habis sudahlah untuk 5.2 kan. Kamu dah belajar Faraday's law. Tak apa, salin dulu. Salin dulu and then nanti Miss bebel. Habis salin beritahu Miss. Okay. Habis sudah, Miss. Okay, thank you Aiman. Aiman sangat perform sangat responsif. Okay. I hope yang on Google Meet ni betul-betul lah dengar. Okay. Sebab Okay, so sekarang ni kita dah belajar the formula. Okay. So nampak tak kita dah belajar chapter 5. We have learned about magnetic flux, magnetic flux linkage, general formula for Faraday's law, macam mana nak guna straight wire, coil and rotating coil. Okay, so itu yang kamu belajar. Okay, nanti Miss akan bagi tutorial lah untuk kamu recap this formula kan. Sebenarnya kalau kamu tengok senang je kan. Sebenarnya all of this, okay. Okay, apa tu? Okay, so sekarang ni Miss nak ajar Lenz's law pula. Ni semua ni Faraday's law. Okay, so remember ni Faraday's law. Oh, patutlah kamu tak faham sebab patutlah direction tu Miss tak boleh ajar sebab Miss tak ajar pun lagi direction tangan. Dan topik ni Miss tak ajar pun lagi tangan. Okay? Okay, alright. Okay, okay, so Miss nak ajar Lenz's law dan kenapa ada negatif di sini. Okay? Alright, so ada dua law lah. Satu, kita tahu kan Faraday cakap kalau kita ubah magnetic flux, kita akan dapat current kan? Kita akan dapat V, kita akan dapat current. So Lenz's law ni pula bagi tahu kita mana arah direction of your current. Okay? So we are going to learn that now. Okay? Okay. So remember Miss ulang balik. So kita dah belajar Faraday's law. Kita dapati kita ubah magnetic flux, kita akan dapat V yang baru. V secara semula jadinya induced dan I induced. Okay? So Lenz's law ni untuk kita tahu direction of your I induced mana kan? I induced. Okay. Okay, so ni Lenz's law Okay, so satu tangan saja yang kamu gunakan untuk PSPM kamu iaitu untuk chapter 5 sahaja. Yang Miss ajar chapter 4 tangan banyak-banyak tu, itu untuk assignment So itu kamu tolak tepi jauh-jauh. Yang masuk dalam PSPM adalah this satu tangan saja iaitu tangan ini sahaja yang masuk. Iaitu right hand thumb rule. Iaitu you ada fingers kamu akan jadi kamu punya
Nampak tak? Miss nak letakkan mana yang ni? Miss letak dekat tepi ni lah. Okay, so this one, I can see that your fingers adalah current. I induce your thumb is N, arah N ataupun B lah. Ikut soalan tu kan. Okay, dalam keadaan ni, kita tengok kat sini Okay, remember satu tangan saja iaitu thumb rule. Maksudnya kamu kepitkan tangan kamu jadi thumb tu, yang good tu. So, your thumb, tangan ibu jari kanan ni akan jadi arah north, macam dalam gambar raja ni. North, and your fingers will be your current, okay? So, kita tentukanlah. Okay, so kat sini kan kita ada contoh bagaimana kita nak hasilkan I induce kan. Remember, kalau kita bawa dekat magnet ni kan, contoh kan, kalau kita bawa dekat, katalah ni magnet ni jauh. Kalau kita bawa dekat, kamu akan dapat I induce kan, dapat V induce, dapat I induce. Kalau jauh pun dapat V induce, I induce. Okay, itu Faraday's law cakap. Tapi Lenz's law pula dia nak bagi kita mana arah I itu sebenarnya. Adakah ke atas, ke bawah kan, masa dia mengalir dekat circuit kamu ni. Okay, so we are going to learn about that. Okay, so this one adalah case di mana magnet kamu menghampirilah. So dekat magnet ni kita ada magnetic field kan? Magnetic field, okay. So can anyone tell me, kamu rasa bila kita mendekatkan magnet ni ke sini kan, approaching this coil kan, ni solenoid lah, kita panggil dia solenoid tau, okay. Apa beza coil dengan solenoid? Coil tu bila kita ada wire, kita bulat-bulatkan dia lilit macam tu lah. Tapi solenoid ni selalunya dia macam ada besi dekat tengah-tengah tu, lepas tu dia lilit wire tu macam tu, okay. So tak kisahlah, yang penting dia ada lalu certain area, yang penting area, tak kisahlah dia solenoid ke coil ke, yang penting dia lalu certain area kat sini, okay. Okay, so sekarang ni Miss nak kamu fikir, bila Miss lekatkan magnet ni menghampiri ke sana, kamu rasa what happen to the magnetic flux? Adakah increase ataupun decrease? Can anyone write ada comment section ke ataupun cakap mulut ke? Kamu rasa bila Miss dekatkan magnet ni, what happen to the magnetic flux? Banyak tak? Banyak tak yang B masuk kat dalam area ni? Kan sebab magnetic flux adalah A, B kan? This is your area. This one is your area. So ni adalah B kamu. So what happened to the magnetic flux? Adakah dia sama? Increase or decrease? Can anyone write at the comment section? Or anyone wants to answer it lah. Kan? Anyone? Increase or decrease, or I don't know. Anyone want to try? Magnetic flux increase or decrease? Increase kan, Miss? Yes, increase. Okay, jawapannya adalah increase, okay? I tak tahu lah orang lain mana, sampai tak boleh cakap langsung, okay? But you have to at least respond lah bila I tanya soalan, kan? It's not only you yang in difficult situation. I'm too as well, okay? As a lecturer. Right, so bila you dekatkan magnetic field masuk kat dalam, magnet you masuk dalam area ni, so your magnetic flux will increase, kan? And then kalau kamu punya magnet tu ke belakang, so waktu ni, katalah B yang masuk setakat ni kan, if you can take a look over here kan, this simulation, kalau kita dekatkan magnet tu ke depan, so banyak lagi B masuk kat dalam tu kan, so your magnetic flux increase. Tapi kalau kamu menjauhi magnet tu jauh, you punya magnetic field yang masuk dalam gelung ni akan berkurang kan, jadi magnetic flux tu decrease, okay? So tu yang kamu kena identify dulu. So kalau dia makin menjauh, ini makin mendekat kan, ini makin mendekat, ini makin menjauh, okay? So ini magnetic flux dia akan decrease. Okay, so you identify itu dulu, okay? Lepas tu, kamu tengok dekat dalam nota kamu ni. Okay, so this is the Lenz's law, okay? Right, so Lenz's law ni adalah perkataan dia cakap the important keywords adalah
induced current will flow such that it will always oppose the changing in magnetic flux that produces the induced current. Okay. Kalau kamu baca bahasa Inggeris ni kan, kamu tak faham kan? Induced current always oppose, okay? The changing of the magnetic flux. You don't understand it. So I'm going to show you apa maksud statement ni, okay? Tapi keyword yang kamu kena faham adalah dia sentiasa nak melawan. Dia sentiasa tak nak. Dia sentiasa macam saya tak suka, okay? Dia macam ni lah, dia indecisive lah. Dia, tak apa, kamu tengok apa yang Miss Yu lakukan, okay? Right. Okay, kamu tengok kat sini Okay, so kamu tengok kita sekarang ada case di mana ada magnetic flux increase, magnetic flux decrease kan. Okay, lepas tu yang ni unchanged lah. Ni tak ada, ni kita biarlah, tak ada apa-apa Nanti kamu tengok yang penting dua ni, okay. So satu increase, kalau increase dalam statement yang ni lah kan. Bila kita dekat, you punya magnetic flux akan increase kan. Kalau menjauh, magnetic flux you akan decrease kan. Ni decrease, okay. So ada dua situation lah, okay. Lepas tu Lancelot cakap kalau magnetic flux to increase, kamu kena buat B induced opposite. Kalau magnetic flux to decrease, kamu kena buat B induced same direction. So apa maksud ni, okay? So this one, kamu tak payah hafal, kamu ikut je apa yang Miss akan buat kat sini, okay? Right. Okay, so kamu tengok kat dalam gambar ajar ni kan, okay. I think kamu pernah dengar lah masa cikgu fizik kamu ajar masa sekolah menengah kan. Dia pernah cakap, dia macam cakap macam ni kan, okay. Dia pernah cakap macam ni alah lupa lah Miss. Contohnya lah macam ni kan. Okay. Contohlah bila magnet ni datang dekat kan. So dia tak suka kan. Contoh macam ada orang approach you lah kan. Lepas tu kamu macam tak suka orang ni kan. So kamu nak tolak lah orang tu kan. Nak tolak orang tu, macam mana kamu nak tolak orang tu? Kamu akan hasilkan N dekat sini, S dekat sini kan. Okay, sebab kamu tak suka orang tu. Jadi kamu nak tolak dia. Iya ke Miss ni? Ya guys, kata aku je. Kamu tak suka orang ni. Sabar. Tak suka orang ni betul kan? Sekejap Miss nak double check. Sekejap. Double check balik. Okay, betul lah cukup insyaAllah. Okay, kamu kan datang dekat kan. So ada orang approach kamu. Lepas tu, kamu pun tak suka. Saya tak suka lah orang ni. Lepas tu kamu pun nak tolak dia. So kamu nak tolak dia, kamu akan producekan N dekat sini. Sebab N dengan N repel kan. S dekat sini kan. Jadi kalau kamu letak tangan kamu tu kan. Tangan kamu tu this one. Okay, this one. Sekejap Okay, so mana arah I kamu? I kamu tengok kat sini. So ni kalau kita terbalikkan ikut dia kan. Okay, nampak tak perbandingan dia? Nampak tak perbandingan Miss buat ni? Ini N dia betul tak? N kat sini, N kat sini, S kat sini, S kat sini kan. Jadi arah I kamu tu akan ke bawah. So this is your Allah campur pula. So arah I induce kamu ke bawah. This one I induce, okay. Okay, tapi kalau Miss buang ni. Macam ni Miss nak alihkan benda ni delete. Itu delete semua pula. Astaga. Delete ni Miss tahu sekejap Okay. Hilang sudah ni. Allah Akbar. Sekejap Lukis balik. Okay. Lepas tu pula, kalau ini pula, ni kan menjauh kan. Lepas tu tiba-tiba kamu rasa macam kamu suka pula kat dia. Lepas dia dah menjauh kan. Lepas tu kamu pun, saya naklah dia balik. So saya pun letaklah S dekat sini, N dekat sini. Okay. Jadi arah I kamu akan jadi, kita tengok tangan kamu. Ni tangan kamu kan. Sebab Miss tak dapat tunjuk tangan Miss kan. Tengok arah. Betul tak? Arah S ke sana kan? So arah S ke sana. S ke sana, S ke sana, N ke sana. Jadi I induce kamu ke atas. I induce kamu ke atas. Begitu. Okay. Okay, so sekarang ni Miss nak recap balik. Okay, nak recap balik supaya kamu betul-betul faham
Okay, ataupun kita buat kat sini lah. Ada soalan kat sini kan. Okay, so this one, contohnya mana? Contohnya this one, okay. Contohlah kat sini kan, kita ada apa tu, magnet. Lepas tu tadi kita adjustkan magnet kan, sekarang kita adjustkan benda lah ni, okay. So dia menghampiri benda ni ke sana, okay. So yang ni, waktu ni bila dia hampiri tu kan, dia tak suka. Saya tak sukalah kamu datang dekat. Jadi dia nak repel. So dia nak repel, dia letaklah north dekat sini. South kat sini. Jadi kamu pun tengoklah tangan-tangan thumb kamu tu kan. Kamu dapati yang ni north kan. North, ini adalah south. Jadi current kamu akan current kamu akan ke bawah kan. Nampak tak jari kamu ke bawah kan? Kalau kamu tengok kan dekat sini. North ke sana kan, north. Nampak tak? This is your north, south. So, kamu punya I tu akan ke bawah. I induce kamu ke bawah. Okay? So, that's how you do it. I hope you understand what I'm trying to say. Okay, Miss cuba bagi contoh lagi lah. Kalau kita ada sebenarnya contoh dia tak adalah banyak sangat pun kamu boleh buat. Ini north, ini south, yang ni north. Jadi katalah yang ni menjauhi kan. Dia menjauhi. So sekarang ni this part dia tak sukalah yang magnet ni dah menjauhi. Dia tak suka orang tu jauh-jauh. Sekarang dia nak pula. Jadi dia akan put apa dekat sini? Dia akan put apa dekat sini? Can anyone try to answer it? Bila orang tu menjauh kan, dia tak nak. Ya betul. Dia akan letak N dekat sini. Ni S kat situ. Okay. So, okay, thank you Shikin. Dia akan letak N Shikin. Dia akan letak N lah. Sebab, kan orang ni kan menjauh kan. Orang ni menjauh. So, bila dia menjauh, dia macam, saya naklah dia balik. So, saya akan tariklah dia balik dengan letak N dekat situ. Dekat S kat situ. Jadi, kalau tengok jari kamu tu, N, S, so I kamu akan ke bawah kan. Okay. Kalau anda kata macam ni pula. Kalau kita ada N, kita ada S. Lepas tu, katalah kita ada solenoid. Okay. Katalah dia menghampiri pula. Kalau this one kita nak letak apa dekat sini? Anyone wants to guess? Waktu ni dia nak datang dekat. N nak datang dekat. S. Dia akan letak N. N Sandra. N. Sebab, kenapa N? Sebab bila dia datang dekat kan, saya tak suka lah kamu. Saya tak nak dia. Saya tak nak dia, jadi saya nak tolak dia. Saya letak N dekat sini. Okay? So inilah dia, this analogy macam kamu dalam real life kan. Bila ada orang nak kat kamu tak nak kat dia. Tapi bila dia tak nak kat kamu nak kat dia balik. So kamu fikir macam tu saja, okay? So this one kan contohnya macam ni. Bila orang tu menjauhi barulah kamu nak dia balik. Lepas tu kamu pun akan letak N sebab kamu nak tarik S tu balik kan. Kalau this one orang tu mendekati kamu tak nak pula dia. So kamu letak N sebab nak repel dia. Okay. Yes, north jumpa north dia akan repel. Kalau south jumpa north dia akan tertarik. Okay, so itu cara untuk kamu tentukan arah I induce I induce. Okay. I induce, okay? So, itu adalah Lenz's law lah. Maksudnya, dia sentiasa melawan apa yang dia nak sebenarnya. Okay? Always oppose the changes in magnetic field. Itu maksud dia. Miss cakap tu lah. That is the simplest analogy lah. Orang nak, kamu tak nak. Bila orang tak nak, kamu nak pula. Macam tu lah. Okay? Alright. So, hari ni kan Miss rasa Miss nak ajar sampai tu saja. Lepas tu Miss rasa Miss nak bagi kamu kerja lah. So nanti Miss akan bagi tahu dekat dalam grup kamu kan, kat classroom kerja apa yang kamu kena buat, okay? And then kamu buatlah dalam masa 30 minit berbaki ni ataupun kamu buatlah bila-bila masa kamu free, okay? So I think that's all that I'm going to teach today. Thank you so much for coming to my class, okay? Miss sangat appreciate it, okay? So kalau tak ada apa-apa, you may leave now, okay? Thank you very much. Thank you, Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Stay safe. Okay, you too. Stay safe and take care. Thank you, Miss. Sama-sama.